Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC menegaskan agar tidak memuat naik atau berkongsi sebarang kandungan atau pandangan yang berbau kebencian membabitkan elemen 3R, perkauman, agama dan institusi diraja di media sosial. Pengerusinya Tan Sri Muhammad Salim Fatih Din berkata, peringatan tersebut dibuat susulan beberapa insiden yang berlaku kebelakangan ini yang dikhuatiri boleh menjejaskan ketenteraman awam dan keharmonian di dalam negara. Beliau juga berkata, sebarang perkongsian kandungan bersifat palsu, jelik dan mengancam merupakan satu kesalahan di bawah Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia AKM 1998 yang jika disabit kesalahan, boleh didenda maksimum RM50,000 atau penjara setahun atau kedua-duanya sekali. MCMC akan terus membuat pemantauan bagi membendung penyebaran maklumat yang tidak sahih serta kenyataan bersifat jelik membabitkan unsur 3R.